Usul persempadanan semula bahagian pilihan raya bagi Tanah Melayu kali ke-6 hari ini diluluskan secara berbelah bagi di Dewan Rakyat. 129 ahli parlimen bersetuju, manakala 80 yang lain menolak bagi membolehkan usul berkenaan diluluskan. Sebaik undian dibuat, Yang di-Pertuan Dewan Rakyat Tan Sri Pandika Amin Mulia mengumumkan hasil undian tersebut. Usul persempadanan semula bahagian pilihan raya itu dibentangkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan ia kemudiannya dibahaskan ahli parlimen, wakil kerajaan dan pembangkang sebelum prosiding penggulungan disempurnakan timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Selepas diluluskan, usul berkenaan tidak perlu dibawa ke Dewan Negara, sebaliknya akan dibawa untuk perkenan Yang di-Pertuan Agong sebelum diwartakan. Lemerman, inilah keputusan belah bahagian yang dijalankan sebentar tadi. Ahli-ahli yang tidak bersetuju, 80. Ahli-ahli yang bersetuju, 129. Ahli-ahli yang berhormat, oleh karena tidak kurang daripada setengah daripada jumlah bilangan ahli majelis ini mengundi bersetuju dengan usul nomor 1, maka usul ini disetujukan. Ahli-ahli yang berhormat, mesyuarat Dewan ini ditangguhkan sehingga jam 10 pagi hari Kamis 29 Mei.